19.4 juta ringgit diperuntuk Majlis Agama Islam Selangor MAIS tahun ini untuk menangani masalah sosial dan akidah di negeri itu. Pengerusinya Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof berkata peruntukan zakat asnaf rikab itu disalur bagi membantu dan membimbing golongan yang memerlukan bantuan pemulihan, perlindungan, rawatan dan pencegahan. Selain pelbagai bantuan lain supaya mereka kembali ke pangkal jalan. Kita berharapkan kumpulan rikab yang selalu terkongkong ini, apabila mendapat bimbingan latihan daripada MAIS, jadi mudah-mudahan mereka dapat sedar dan dapat membebaskan diri daripada kongkongan tersebut. Masih ada lagi yang mereka kadang-kadang dia tidak mahu mendaftarkan diri, mungkin timbul salah faham ataupun rasa malu dan sebagainya. Itu yang kita nak kempen, sebab tujuan utama kita ialah untuk membantu mereka ini. Peruntukan disalur dalam bentuk geran kepada institusi dan program yang dilaksana oleh 26 rumah pemulihan rikab dan 3 lagi rumah pemulihan lain. Justru bagi memberi peluang umat Islam mendekati golongan asnaf rikab, MAIS ambil inisiatif anjur kempen Bulan Pembebasan Rikab 2024 yang diadakan bermula 1 hingga 31 Ogos depan. Asnaf rikab merujuk kepada seseorang Muslim yang terbelenggu dengan masalah sosial dan akidah termasuk penagihan dadah, transjantina, terpesong agama selain serta pecahan dengan merujuk kepada fatwa negeri pada 2012.